kering. Ada set combo juga tu eh. Macam dolar sotong kangkung dengan tahu bakar. What they have. So siapa yang tak dapat datang expo, you can order Crown Fest. Will do the delivery. Will arrange delivery for you. Petang. Dan dia takut. So you can mix the flavor. Okay. So this is takoyaki nama kedainya. Ini booth kat belakang dia dekat tempat solat. Oh, want to show tempat solat. Ya. Yeah, yeah, yeah. And then there's the organizer office. That's the female tempat solat. Then there's the male punya tempat solat eh. So if you want to pray, no problem, just come. Ice cream eh? See dia punya tu? Dessert lovers, do come down. Yes. Ni jangan delivery ya. Diorang ada twin cup. Ya. Cheese corn cup. Ini otak-otak JB. Otak-otak JB. Eh, ada ni juga. Ni cempedak. Cempedak goreng ada. Pepes ayam. Cempedak goreng berapa? Apa ni? Satar ikan. One stick. Satar ikan tu. Stick ni ah, ni. Dia macam kan pakai ikan dia. Oh, dia buat jadi macam pepes gitu kan. Pepes pakai ikan santa. Oh. Kita tengok dia punya ni. Cempedak goreng ni. One set $6. Yeah. Tapi tak tahu one set berapa biji. Oh. This is otak-otak. 5. Okay, one set okay. $6 for 5 pieces. $6. Hi, thanks for joining the live order. Ni Leko special. How much? $6. Oh, with topping 7, 8, 9. Free topping. So they have potato fries also. Oh. Wow. Oh, Leko and potato fries. Okay. Ni? Lok Ting Krabi. Thailand food. Oh. Madu. Ayam kedai. Pulut madu. Ah, dapin kan boleh order kan? Ha? Dah. Isa pun boleh order. Ni madu eh? Pulut eh? Ini pulut? Pulut madu Thai. Oh, ah. Ni hot dog. Ni eh? Crown Fest? Ah, ada promo? Untuk semua Crown Fest event kita ada promo. Buy 6 free one stick. Buy 6. With every launching Thai. Sebab dia different stick kita bawa yang daripada Muslim Halal Thailand punya. Dia ada tom yum steak, chicken sandwich, thai, and you boleh choose sama ada nak makan dengan Maggi ataupun dengan dia je. Oh, as is atau dengan Maggi. Yeah. Okay. Lalu kita depan. Oh, kalau macam Maggi macam gini lah jadinya. Oh. Ada sausage, kita ada seafood, ada udang, Okay. So kalau nak place order, remember kita dah pin eh. You want to place order, please DM makcik. Then later we place order. Hello. $10. Ada 10 biji eh? Okay. Ya, ada 10 biji. Candy, Basic board. Oh ni, mami suka ni.
Oh, this one is lain. Ni one for 10, two for 18. Ini untuk yang atas je. Ya. Yeah. I know, I was looking at this one. Itu oh, rasa. This is the... Korpo ikan perasa tom yam. Mas. Till when? Till this Sunday. They are at hall 5. Ini Nesta. Nesta. Ya, Nesta sedap. Very good. Rapuh betul. Ni gigi tak patah. Oh, gigi tak patah. Ada satu lagi. Jadi orang tak ada gigi boleh makan. Rasa macam keras kan. Eh, this one I like. Siput kan? Ni Susan, can we buy for her? Ya, untuk later we buy. Nanti kita beli ikan mak kita. Ni berapa? Only gini ya? Okay. Sedap. All time. Okay, so you all kalau nak order, please just let us know. DM Mati, okay? Kita baru duduk SG. Suka tengok kakak punya TikTok. Banyak tahu tempat makan-makan best. Thank you. You all datanglah Singapore Expo. Lang. F24. Kak, selamat datang kak ke dalam kedai. Ada apa? Ada apa? Mana best seller? Kita paling best seller. Paling best seller untuk kanak-kanak adalah Ocean Blue. Sebab dalam dia ada bintang. Ada apa? Semua ada. Oh. Zoom tak zoom dia punya bulu. Dan kita ada macam air orang tua lah selalu. Air soda herb. Kerana air soda herb ini bukan saja soda biasa, tetapi dalam dia mempunyai kesihatan juga kak. Ada juga asam boy, ada juga ais kebab. Lemon. Ada air yang jarang orang jual. Kita ada air durian kak. Hah? Wah, durian lemon. Selamnya air durian. Yes, air durian. Kita ada air durian kak. Oh my god. Ada durian lovers di dalam. Ada pop dia. Yes. Yes. Wow. Serius tak? Okay. Oh, bau dia. The strong, the smell, the scent of durian is very strong. So if everybody you want to buy, it's so nice. Yeah. Ada rasa durian dia. Ada. Of course balang. Ada. House of Balang. Okay, this one unique. Teh thai. Air teh air. Kita ada yang kita like. Nice. Nice. Surprisingly, it's not macam kasih tengkak sakit. Okay, so durian lovers, this is to makcik. Makcik, nice, right? Datang, datang. Jangan lupa follow Instagram House of Balang. Okay, dia datang. Okay. Oh my god. Dia kata dah gunakan ni orang. Apa sih dah gunakan ni? Oh. I really like. Eh, ni yang sama juga. Kita pergi sini je. Jadi, kau kena pilih Nutella. Dalam Nutella, feeling Nutella. Baby macaron eh, $13, 30 pieces. Ya Allah, orang ni punya kuih kok telaten betul dia punya kuih. Tengok tu, ha. Wow. Ini saya dah pecah-pecah kan, bersempat. Try. Sambal karane, dan sini. Ini tak sedap je. Kita tik lagi. Oh. Okay. Ni kikar. Atas ada KitKat, yang ni atas Cadbury. Okay. Oh, ini Cadbury ni KitKat. Ni marshmallow. Oh, sudah mix eh? Is it mixed with strawberry? It's cookie. Yang ni? Yeah, cookie is nice. Wow. When you first bite, dia tak ada macam rasa tu tau. Lama-lama, you will like melt in your mouth kan. Dia semua rasanya kuat. Aku buat review semua. Eh, siapa nak main ni? Dalgona? Dalgona. Macam mana nak main? Dapat tepik. Dia kena tak boleh pecahkan. Ya, ada dia kasi tepik. I tak tengok speed game, macam tahu. Siapa tengok speed game, you can play this. Okay, this is Irie Delight M60. So, we have fun. Nak, makan lagi. Ada satu suka tak? Makan lagi. Okay, ni baju ni from Far East Boutique. So this is a kaftan. Ada kocek. Very important. Ada kocek. Ada size juga eh. Ada.
L dengan XL. Okey. Kating dia besar. Kating macam besar. Tengok. Nampak macam besar lah. Okay. So those wants to buy, do come down lah. That is boutique and... Hey, that one is $20. Buy 3 for 50. That one right. That right. How about this rack? This rack? Tak ada. This rack, ya tak sama. Yang this rack is... 120, 3 for 50. 3 for 50. Okay. Yeah. Okay, then this one. Oh, bubur hybrid. Ini yang Izzati beli kan? Yes. Oh. Pau kaliau. Plastik, ikan, daging. Oh, kosong. Ayam. Eh, bubur ni kita beli. Lepas tu kita letak tadi yang apa, condiments tu. Oh, yes. Yang macam dah ada condiments. Kita beli kosong. Oh, I see. Beli tempe lah. Tempe. Oh, wow. Okay. Oh, so you actually boleh beli paru balado je at 500. Oh, okay. Oh, this is nice. Yeah. $80. One. Today special. Apa nak beli? Oh, boleh order? Yes. You can order. Nak I cannot beli, see. Boleh order. DM makcik, okay? Dekat mana Rapia? We are at Singapore Expo Hall 5. Yeah. 25. Ngete over waffles. Hi. Ini kita ada steak, kita ada waffle. Lepas waffle ni makan dengan ice cream. Yeah. So, oh, what's the? Oh, okay, yeah. Durian lovers, please do calm down. Yes. Wine tree waffle. This is the waffle. Cheesecake in a bottle. Ya deh. $8. Open up. Siapa nak beli? Ada tiramisu and Oreo. Yep. Okay. Tiramisu, biscoff. And then the waffle gambarnya macam mana? Okay, gambar dia. Atau sample dia ke? Oh. Dia pun tak perlu mana gambarnya. Oh, thank you. Oh, thank you. Pine tree waffles. Oh, the shape eh? The waffles is not your ordinary waffles, guys. It's pine tree. Pine tree. So the flavor is not sama macam normal waffle. Oh. Then more buttery. Oh, really? Yes. Oh. So you also have brownie here. Ice cream. Yes. Dr. Brown Eye. Yes. And then air panas. Air panas. Ni $3. Yes. Ice blender pun ada. Oh, ice blender pun ada. Normal pun ada. Oh, Bandung ada ice blender lah. Okay. Bandung. F26. Mai tak pernah ada eh? Jagung pun ada. Itulah. Okay. Nur Family. Hi Fana. Sorry if I missed the message because I cannot see sangat lah. Kalau rupiah tu, we are celebrating Deepavali soon, right? Siapa nak beli kuih? Deepavali pun boleh. Nak kasih kawan eh? Ya. Yang celebrate. Ini apa eh? Ini apa eh? Ini peria. Peria. Sedap ni. Peria ni. Oh. Suka. Sukun. Sukun. Ya. Popiaskin. Itu popiaskin? Ya betul. Ini. Ada yang buat juga. Ini so popiaskin really? Wow. Don't look like it. Rempeyek $10. Dodol. Dia makan dodol kan? Dodol. Dodol biasa je. Dodol biasa. Original. Dodol opak.
opah. Dodol opah. Cuba-cuba. Sedap. Lembut dan lembut. Rasa dia cukup rasa. Kita ambil yang original. Kita ada jus dia. Kita ada jus halia. Kita kebas. Ini untuk rumput lah kan? Ya, rumput. Kita ada minyak kayu selai. Kayu selai ya, bukan kayu selai yang kita masak-masak tu bukan. Minyak kayu selai. Untuk kayu ni betul-betul dalam pan. Jus peria, kita ada jus halia. Cubalah puan, cuba ambil. Okey, jus lima dugaman. Jus peria, jus peria. Okay. Kita orang dari Langkawi. Peria? Ya. Dia madu gamat, doesn't taste like gamat. So it's already pre-mixed with madu. Oh. Doesn't have that gamat sense or gamat taste. Semua segi golongan boleh minum. Baby seawal 3 bulan dah boleh minum. Oh. Sembelit, buasih, patut berpanjangan, boleh minum. Okay. Nah, jus peria ni, manis dia manis gula yaman. Manis madu yaman dengan daun stevia. Oh. Ada campur apple hijau. Tu dah rasa amat teri. Ada campur apple hijau. Last kali tu baru ada. The room is there. Payah. You never do any individual video. Saya tadi live scene. Okay. Pakai kita semua ke dalam pergi. Amin Hafiz. Sekejap eh Amin. Ya. The last store organizer. Datin dekat mana? Siapa Datin? Mana ni? Dekat Singapore Expo Hall 5A. Macam gini memang enak aja, sedap. So basically jamu lah. Cuma dia yang kita bukan jamu, kita jus. Jus. Oh jus. So semua kalau tak suka jamu boleh cuba jus. Ya. Because how much is the juices? Juices. Juicy. Berapa eh? Kejap eh. Berapa? $40. Ni, yang lagi tu? Yang dia. Ni 41. 300. 300. Okey. Yang ini harga dia biasalah $50. $50 $290. Chiki Foodie, which booth? Chiki Foodie. Nanti kita belum pergi ke sana. Lokasinya di mana? Ini dekat Expo 5A. Sini kan? Oh, sini. Boleh. Sambal geram. Sambal geram tadi. Sambal geram ni adalah sambal tempoyak. Maksud dia sambal yang dibuat daripada durian, isi durian. Oh. Nasi panas, kalau tak malas buat lauk, cukup dengan ikan apa, ikan goreng. Oh. Atau betul goreng. Makan dengan sambal tempoyak. Memang super lah. Berkali-kali tambah kompon. So kita kelebihan kita sambal belacan, pakai sambal tempoyak. Kelebihan kita pakai sambal tempoyak ni, kita nak pakai JC Chief Woody nanti kita bilang kan. Kita pakai durian premium ya. Macam kalau pernah dengar Musang King, IOI. Itu durian-durian premium ni lah. Sebab tu dia punya kurang rasa masam. Tapi memang sedap-sedap. Enak dipakai. Begitu saja. Recommended by Mr. Sujimi. Pernah makan tak? Pernah makan ya? Tak pernah. Kalau pernah makan mesti dapat bezakan lah. Biasa dengan apa ya? Recommended by Sujimi. Tahu kan? Sujimi dia dah. Dia tengah pergi holiday dah balik belum? Tak. Australia. Mana? Euro kan? Euro. New Zealand. Mana lagi tu? Kat okay, mana? Okay. Ini kat Singapore Expo Hall 5A. Terima kasih. Ini ada dapur dia. Ifa. Ida ke Ifa? Ila eh. Oh Ila. Kelantan Cuisine. Laksa lagi. Laksa Kelantan. Nasi kerabu. Nasi kerabu. Nasi kak wok. Nasi kak wok. Ini original ni. Nasi kerabu kan? Nanti terailah beli. Nanti terailah. Kita go orang first. Ni nasi kentang. Nasi kentang. Kita pernah suruh nasi
benai. Oh, repo saja. Ah, tu pernah dengar, pernah dengar. Oh, ni shepherd pie eh. Ah, mari tunjuk. Harga berapa? Oh, ni ni. Regular large. This is? Ini apa punya ni? Ini classic beef. Tak pedas lah, ada daging pedas. So, kita akan bakar dulu. Kita akan bakar. Kita akan bakar. Ini parsley. Okay. Parsley. Tengah tok dia tadi. Ini untuk orang lah. Chef. Rasa makcik. Ayolah, ayah tak rasa. This is apa? Classic beef. Ini kentang dia dalam sikit. Dia ada daging. Ha, ambil sekali. Tunjuk the cheese pool. Tarik. Okay, can you see the cheese pool? Wow. Memang pai kita semua panas-panas. Very hot. Baru keluar. Makanan dia panas ya, bukan orang dia. So this is kita punya yang selalu habis spicy beef lah. Oh, spicy beef. Spicy beef memang cepat. Ini tak spicy. Ini tak spicy. Tapi sedap. Juga spicy ni classic beef. So classic beef there's no spice, tak ada pedas-pedas tak ada. Ni berapa ni tadi? Ni yang kecil gini 12. 12. Tadi yang lagi besar punya rectangular punya normal rectangular itu 18. Okay, 12. Okay, this size is 12. So regular size is 12. Palm size guys, palm size. And dia punya kentang tu, dia delicious tu. Very fine, very nice. Okay, so ini ada size yang macam gini juga. Tapi ni kalau orang nak baru kita buat lah. Kita ada besar kan. This is 18. This is 18. Okay, the bigger size, letak side by side. 18, 12. Okay, 12, $18. Okay. They are at booth F28, ah. Nasib kentang is at booth F28. Pedas tak? Pedas tak tipu. Dan ada daging ayam. Okay. They just need to touch it. Okay. Ini? Nak leave it there? Ini jangan lupa ya. Masih Bibi? Bibi tengah solat ke apa? I don't know. So ni aura kami, juga dekat aura kasih dia tu. A35 ni apa? Ada lip serum. Lip serum. Nak try ke? Tak lah. Serum bibir. Serum bibir. Apa benda ni? Lip serum. Lip serum. Ya, kat Expo. This is Expo Hall 5A. Dia nak pakai. Dia tak ada. Apa? Kat mana? Your lips nak pakai. Oh. Ini disposable. Ini disposable. Yes. Ini pun disposable. Can. Cover pun deh. Nak pakai ni dia orang. Dia tak nak. Tak payah pakai lipstick, pakai ni je. And it's serum, so it's moisture your skin. Berapa ni eh? Oh, berapa ni? $1.45. Okay. Okay, $1.25, $2.45. Ada orang tanya tu. $1.25.
You all kalau nak order, you all kalau nak order, DM kalau nak order boleh. DM kita nanti delivery. Deliverynya petang. Okay. This is A35. Aura kasih. Butter cake. Ini coklat. Oh, coklat. Yang ini plain. Sorry. Okay. Ini I buat sendiri. I buat normal, apa semua. Yang ini semua I buat sendiri. I buat kit, I buat apa di sini. Media direct, organik. Ini body mist, nanti body mist. You love me, you gonna miss me, you try. Try. I think you have to make the meat. Thank you. Ini sekejap ya, Idas Enterprise A36. Biasa kita makan nasi gabi. Betul. Ya, dalam pinggan semua. Sampai ikan tongkol. Selama 2 tahun. Why asking the price of cake? Which cake? That cake. Dia pun ni ready. Tanya dia. You just... Kejap you. Dia tanya harga kek. Ada orang tanya harga kek. Okey, harga kek ni sebenarnya. Yang ni saya macam kurang sikit. Lepas tu saya jual $50. Tapi hari ni saya dekat bos, saya rasa macam kurang sikit. Saya jual dalam $25. Berapa? $35. Yang ini? Ni $55. This is $35. This is $55. This is another price $50. Okay. Oh ya, berat. Tapi saya cakap orang, saya kurangkan sikit sebab saya tak berapa nak puas punya bangkitan ni. Okay. Tapi dia rasa dia tak sama. Selain ini dengan mata bumi. Okay. So it's 35 and 55, ah? 55. Okay. That's right. Saya sangat terima aku sekarang. Okay, thank you. Sarang semut kami. Apa dia? Sarang semut. Sarang? Sarang semut. Oh, sarang semut. Oh. Soft. Ini simpan kais minggu dan minggu pun sikit di soft. Okay. Kalau aspek mana lah kami di Okay, thank you. Daging one packet, 13, 3 packet. Okay, come, take over. Penat orang. Okay. Ada? Daripada mana adik-adik ni? Kita untuk Crown Fest punya tu. Crown Fest. Masih datang. Marketing. Itulah. Dia tadi boleh tahan 2 tahun kan dia kata. Oh, this one. Dah 2 years. 2 years. 2 years. Ah, 2 years. Ready to eat lagi. Yeah. So you can use steamer atau tu. Nak rasa tak? I don't want to rasa. Tak. Kalau nak rasa nanti ya. Nanti bila kita dah semua dah cover, nanti kita datang lagi lah. Boleh. Okay. Sate of Cik Do. Di manakah ini? Expo ya, Expo Hall 5. Crown Fest. Oh, sorry. Oh, this is the popular drink. Food fest. Ada food, ada supplements, ada baju. Sate cheese stick, sate burger. Okay, sate Cik Do. Can we try later? Kita taruh kat sana nanti. Boleh.
ada boleh peta, ada peta. Tuliskan sate Cik Dok F29. Okay. F29. Jadi nanti bila kita tag benda itu. Burger besar. Very big. Burgernya nampak kecil. Ya. Nanti kita try ya. So it's sate. So kalau korang nak place order boleh eh. Delivery is $10 to $15 petang. Sampai bila? Petang. Sampai Sunday. Sampai Sunday. Yeah. This is sampai Sunday. $10. Ni berapa eh? Oh boleh. Ini kita jual price dia lain. Nah, $7. $7. Ini $7 lah. Ni kata tadi budak-budak suka kan. Yes. Kakak try tengok suka tak suka. Ha. Ini apa? Air dari US. Hydration drink. Oh. Hydration drink. Kenapa kita so those are the prices? Can you see? Is it too bright? Muira nampak tak? Because I can't see. It's 13, 15 then 17 ah. Prime-nya kan apa? Ya, yeah, outside is $220 kan? Okay, so you have to rent up. Siapa yang suka lihat? Jadi, now that it is Mau Wang leh. Four seasons punya lah. $10. Ice cream. I feel like as if I eat alone. The Mocha one and ice cream. One cup $5. Oh, the durian pancake. You're welcome. Thank you for joining us. Ini nak kena goreng eh? Oh. Tadi ada orang tanya. Cakap. Yes. Sos sedap. Sos sedap. Sos sedap. Sos sedap. Air ni kan Pak US actually $2 je tau. Melampau. Afternoon baru deliver. $10 to $15. Ini kan, if you bring back their cup, refill kan, it's only $3. They are the only one doing this, I think. Organizer expo yang bukan organizer expo, organizer festival ni, Crown Fest. Festival ni till Sunday, yes, it's until Sunday. Matma, matma jual apa? Taiba, tong goreng, papran. Sarang semut. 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 Sarang semut.
Oh, sarang semut. Nanti datang. Bisa from which book? Mana sampai ke jalan-jalan? Mat-mat. Mat-mat. Ini nama event apa? From Fest. Korang kalau nak order anything from here, just DM us. Crownfest organizer will do delivery in the afternoon. Delivery charge is $10 to $15. Oh, Padang Tan. I know. Wait lah. Waffle. Teh waffle ada durian. Dia punya waffle is battery. Oh eh. So this is the special today ada durian. Woolens delivery fee berapa? Siapa? Woolens. I don't know. Eh, ada Charles Gold. You ambil 500 gram murah. Kalau nak 200 gram, $6. 500 gram, $12. 1 kilo, 24. 30. Ambil 1 kilo terus. Kita discount sekarang. Cepat. Wah, mesti kita nak bagi dah. Cepat. Kat mana ni Pak Expo? Super Expo Hall 5, Crown Fest. Cepat, datang. Puan boleh sebab kita bukan sekadar untuk mengelakkan menopause. Kita ada bagi tenaga. Energy kita 4.40. But sugar kita 0.02 sahaja. Sebab kadang-kadang kita rasa jamu tu manis. Manis kan? Secek ke? Cecair ke? Bila manis, apa benda? Sambal hijau. Saya tak nak ibu ni wife. Makan jamu dapat manfaat kecil Fatima. Dapat manfaat kecil Fatima. Dapat manfaat kecil Fatima. Tapi dapat dia bagi dengan nasi tadi. Ni penyanyi kan? Mana? Dia penyanyi. Mana? Siapa penyanyi? Dia penyanyi. Betul. Siapa yang cakap tu? Masha Sasha. Syajiri. Thank you guys. Ingat saya lagi. Orang kita ada uwa. Bukan mewah. I've heard that before. Group. Hadirlah kasih. Hadir dalam mimpiku. Hadirlah cinta. Dalam hidup. Dah cakap yes, masih handsome. Datang sini kita ada. Datang. Ini kita bawa daripada Shah Alam Insyaallah. Doa nanti saya masuk, doakan saya masuk. Saya belum masuk lagi. Lama tak dengar lagu tu kan? Korang dapat. Dapat dengar. So y'all come here. This is booth B45. Otherwise, apa ni? Available for delivery. Korang DM kita. Sekejap suaranya. Itu nama dia tu. Itu nama dia. Actually, aku tak tahu nama dia. I'm going to cari apa punya wife. I punya wife umur 40. Tu lah nama dia. Merah putih. Masih. Sorry. Yeah, that one. Oh, very long lah. I cannot stay. I just move on. Because it's for ordering, right? Palsi, semundur, kan? Atul, mocun. Apa? Keropok.
Lepas tu ni roti gendang. Ah, buku is here. Eh, roti gendang ni tengah viral kan? Salam nak tengok food section ya. Ya, we are going apa? Lorong by lorong. Buku ada buku. And the buku. Okay, $10 each top. Ini $10. Ada. Eh? Saya kat sana juga. Oh really, Farhan, where are you? Nampak kita say hi ya. Same by roti gendang. Ini pun tengah viral kan? Waalaikumsalam, Farhan. Pelakon ke tu? Ah, pelakon ke tu? Ya, pelakon. Ah, pelakon. Mocun. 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 Ya, ni pelakon. Yang ni pelakon, okey. Ni sedap sangat. Okey, ni sedap. Ah. I say later buy for that. Bisa no butter. Yes, mocun. Baulu berapa? Dia tanya baulu berapa? Kalau baulu 20. Dia bakar arang eh. So, yeah. Oh. Okey, boleh nak dapat 5 botol nak. Oh. Ah, beli 5 sudah. Singa B 27. Okey. Ni 27 mana? Okey, nanti kita go lorong by lorong. Tan ah. Ah, dapat lagi. Ada yang kedua. Julie Banks. Goodie bag for all patrons ke? First 750. For 750 and it seems that it's free. Okay, get it from her, it's free. Besok ah, besok datang, besok dapat ice cream free. We're going one by one. Okay, datang nanti apa ni, approach kita eh. There's also Scent of Heaven. Perfume Farin Ahmad ada. Ya Allah, Farin Ahmad siapa? Berapa ni? 5 for 40. Farin Ahmad siapa? Farin Ahmad itu jual minyak wangi. Perfume Farin Ahmad ada. Tak nampak. Okey, tak ada. Tak ada lah. Serawa durian pun ada. Oh, ya. Ni apa, half ke ada dua? Half. Half. One slice. Putu piring, mango white, you all can order eh. Nanti. Yeah. Dah ada orang order kan? Lama tak makan odi-odi kek kan? Kan? Mana punya putu, dia nak ada apa? No, you just take because it's in jar. It's half slice dekat dengan dia. Bro, you take your photo, my phone not free. Adoi. Any of the ni eh? Ah, say the size like this, not slice. Not slice cake. Yeah. This is Tuntija. Sorry, saya kat depan stage. Okay, Farhan, when we kan dah popular. Saya dah. Dia ada pakai grepe ke? Ada tapai ke? Itu dia punya $2 ke? Oh, dia punya kuih ros kangkang tak ada eh? Tak ada kat orangnya demam kak. Oh, kuih ros kangkang dia tak ada hari ni. Hanya tapai kak. Eh, tak nak dia makan. Panggil lah makan, tu tak nak apa kan. Boleh kan. Ni, korang cakap sedap kan that time? Krepek ubi dia. Ni yang mocun tu ke? Mocun sebelah sana. Siapa? Denny. Ya, Denny. Denny mocun. Ah, Denny pelakon. Aku tadi nak kasi apa? Ha, tapai. Yang makcik duduk. Oh, dia pelakon. Eh, makcik. Oh, Cari. Ah, oi Deni. Ayo. Datang mana? Tu ada orang cakap. Dia pelakon fierce. Oh, fierce ah? Eh, fierce. Dia cakap you pelakon fierce. Langkah ke fierce masa satu korang. Pelakon seram eh. Aku nak pelakon. Aku nak impact. Macam tu produk air ada impact. Ada orang tanya krepeknya kacang tanah tadi dia ada. Ya, kacang tanah. Ada. Berapa ni? Berapa? Harga sebenar $23. Harga hari ini sebenar buffet Syiah. Oh, happy birthday. Happy birthday.
18. Krepek pisang berapa? Pasar Balang. Pasar Balang ni lebih. Krepek pisang berapa? Sama. Hey, tu besarnya punya. Baby girl. Yes. Nampaknya kena standby 200 datang ini expo. 200. Happy birthday, Yemo. Eh, Fazli. Apa tu? Apa tu? Kau kita panas. Dia kena makan lagi dini aku. Bon sedap. Ikan tamban. Apa tu? Tak nak. Kau jangan. Kau makan dulu yang tak nak kan. Nanti kau menyesal ke dia. Ya, dia sirah kan. Dia sweet-sweet kan. Oh, but not like that. Oh, really? It's not bad, right? Yes, it is really. It's not like. Very nice. You want me to speak English? I have a degree, you know? Berapa? 18. Same. All 18. Today ah, all 18. Sapu semua. Salam. Besok pun 18 tak? Besok pun 18. Sampai hari 18. Tapi kau ingat, kalau dah 18 ramai orang sebut. Kau datang. Don't make me fierce. Okay. Ni apa? Kasturi hitam. Kasturi kijang. Oh, ni yang betul. Oh. Apa tu? Ni putih. Sama kan ni? Ni kijang. Lain smell eh? Abang Rusia tu siapa pula? Eh, korang ni ah. Yang white perfume tu nice. Which white perfume di sana? Di sana ni. Tak kuat sangat. Yang ni lagi kuat. Ini? iPhone dah disuai tu apa? Oh ni lain. Tapi cara main dia. Prefer dia tu. Ya. Okay. So siapa yang nak ni apa punya wangi? Ini candle. So siapa yang nak bakar-bakar dalam bilik ke Yara Pink? Yara Pink. Ya, they also say Yara Pink is nice. Okay, oh, Yara Pink the white color. Oh, Abang Nursia. Okay, I remember already. Yeah, he's not here today. Dia yang buat kuih ros kangkang ni. Dia said he's sick. Is he the one? Right. Oh, for me it's strong. I don't want. Nanti pening. Oh, I would love this. Yeah, you love this. Dia entah message mana tak tahu ya. Ini tu Teja. Tu Teja Lip. Sampai titiknya tu. You introduce your product. What's that? You draw? Sajalah buat lukisan-lukisan. But that's just for decoration, right? Lukisan decoration dah juga jual juga. Oh, you sell also. Okay. $15. Your knee is draw? Draw. Oh, draw and color. Canvas. Dennis dia buat tau. Lawa eh. Masya Allah. Maknanya ini coklat moist cake. Coklat sponge cake. Moist. Not sponge. Yes, this is also 15. Two for 15. Oh, okay. Dan yang macam gini. Boleh rasa. Rasa boleh pedas ke? Tak suka dia suka. Pedas. Dia suka pedas.
Bismillah. Kita ada tiga lah. Pedas. Ini 3 for berapa? 15? Tak, ke satu. Tak? 1 for 15. Yeah. Ini kedai black penyanyi tu ke? Oh, ha? Black penyanyi? Black penyanyi. Black buat baju. Black buat baju. Warna black. Ada baju Palestine. Warna black pun black. Moist cake, moist cake. Yang moist cake ni 2 for 15. Haah. 2 for 15. Popia kecil. Popia kecil tadi. Popia tadi. Tadi pedas. Okay lah, not so spicy ya. Kalau orang yang makan pedas. Baik sok ah. Ya. Tak warna putih. Ni. Tak tahu, tak nampak. Lepas tu kita ada ni mempelam. Ni yang hijau, yang tu kuning. Lepas tu siapa yang suka yang ni buah sambal sewel, sambal gila, macam buah sambal letup. What is that? Ini authentic Malay traditional delight. Simi. Ni penggaga crispy. Huh? Penggaga crispy. Penggaga crispy. Oh. Dia apa tu? Ha? Pegaga untuk apa? Tengah buat tua lah ni. Tapi kita buat slow-slow. Makan dengan nasi memang mantap. Apa tu? Sambal hitam. Sambal apa? Sambal hitam. Original hitam. Daripada Pahang. Oh. Jadi makan dengan apa? Nasi. Kelakar seram. Dalamnya ada apa? Dalamnya ada bimbing. Bimbing besi. Apa besi? Bimbing besi. Orang pun tak tahu apa tu bimbing besi. Blimbing. Yang small. Oh, blimbing kecil. Itu panggil blimbing besi. Kita orang Malaysia dengan blimbing besi. Ni old school tau. Besi pot. Rasa tu. Sambal hitam tu makan dengan nasi sedap eh. Bismillahirrahmanirrahim. Rasa lagi tak? Kok rasa lagi? Oh, ni tak nak. I tak suka coklat. Ada strawberry. Ni sedap tau. Dia ada peanut. Dia ada mix. Dia ada peanut saja. Ada durian. Budak-budak. Agak-agak kering. Tak nak. Tak suka. Okay. Oh. Saya ada ni. Siapa nak zam-zam? Dia 15 is. One. Tu penyanyi yang masuk GV. Mana? Penyanyi masuk GV. Dia kan? Tamu. Ainul sedap. Okay, kenyang. Ini show. Mana? Ni siput. Kalau bukan makan dunia, makan show. Siput memang. Oh, really? Batu-batu mamai. Ada cheese, ada satu cheese, tak ada apa. Itulah, original, sedap. Like you eat, then you cannot stop, you just keep. Shop. Apa? Wah, ada azan scan. Azan scan mana? Azan scan. Cik, kena belajar. Ada orang kena. Ni, beli kopi ni. Kopi ni, saya dah lama tak bawa. Saya bawa tahun lepas. Kan bunga matahari. I hopeless ah. Yang makcik tahu, makcik pun tahu. One is for $5. One is for $5. Dia ada 5 flavor. Promotion ada 5. Oh. Ini penyanyi juga. Kalau nama Azan Scan tu penyanyi lah kan. Hah? Korang dengar tak? Baby girl I tak tahu. Ni dorang boleh order. I remind them they can order. This one you can order. Ini Azan Scan. Ni boleh order next. Are you confused, baby girl? I think confused. Okay. Thank you. Ni beg perempuan.
laut-laut mas. Beg perempuannya. Dia selalu live kat TikTok kan? Tak tahu. Yes, dia always live kat TikTok. Ni beg perempuan, beg perempuan. Itu agaknya beg lelaki lah eh. Ni, ni, beg, ni, tu, tu, tu. Ni beg perempuan lah, dia orang perempuan punya. Ah, ni lelaki boleh lah eh. Okay. Dan ada watches juga eh. Sekarang dia boleh have watches. Okey, tepuklah Cik-Cik. Saya lepas lagu tu je lah. Terima kasih seorang ti. Ni yang suka besar-besar ni. Yang tak suka kecil-kecil. Sorry eh. Oh nice. Wah. Mana? Ni kan? Tiara jual apa? Ni siapa nak order ni? Ada orang nak order. Oi, ada orang nak order eh? Dia cakap siapa nak order ni? Orang oh, this one. Come please share. Ya. It's okay. Menantu Siti Nurhaliza siapa? Ini Sky or Girl? Sky lah. Eh, tak baik. Tak baiklah bunga, tak mau cakap gitu. Apa dia kata? Oh, hujan lebat eh? Ah, hujan lebat. Romotlah baju itu. Oh, ni ada ada poket. That's nice. Ini kan big size. Yeah, this is S. Size S. Untuk expo. Orang tahu size ah. Yeah, as long as you know your size. Hari ini kami ada buat program Ikan Tanah Kuah di mana kita cari hamba-hamba Allah yang sudi nak hadiahkan Quran, buat infak Al-Quran. Ha, insyaAllah kita ada package-package yang menarik. InsyaAllah kita ada banyak free gift. Ha, jadi untuk tahu lebih lanjut boleh datang ke booth kami insyaAllah dekat A43. Dia ambil lagi kita share Palestin. Dia tanya yang infak ke Palestin ada? Kita fokuskan untuk Malaysia, Singapura dan Indonesia. Dengar tak? Okay. Saya tambahkan kacang nak. Ambil setan nak. Saya. Okay, dah jalan. I did, I took. Dah. Nice. Okay. Black garlic is good for your health. Makcik Wan pernah try, dia cakap taste like prunes. Black garlic. Yeah. Yeah. Gebu melo. Oh, marshmallow. Kita buat sendiri. Oh, homemade. Homemade, yes. What's the pricing like? 6 for 10, 10 for 15. Halal and crafted, ya. Yeah. Oh. Rose lychee. Powder memang syok. Yes. That's right. Marshmallow. Nice. It's not like commercial marshmallow. Ni sahaja. Jual ke mana harga ni? Oh ni. $6. Also have this. Pot tester. Try sini kali. Kan. Tak makannya kita makan kita sekali. Chocolate potato chips, chocolate nachos.
3 for $20, 1 for $7. Siapa nak?